ceritain apa paman sama Pak MP. Dengan anak hodem nu sultan ne kecale ini sopan ki kan tak yang sedih nu cuma ambil pun dia yang pantang yang dah jadi tu men IP yang le kata nak dia ogun ni ke ni itu dia yang le tu dia yang apa dia punya nah kata nak dia ho sopan nak tapi yang dia tak yang Kodem. Sepang bayar sepuluh tu bod, tu ni tu ayam tu kadang makan lagi, kan tu ni cuma tu terima. Kalau kebal haja, sih tak mahu melukis lagi. Tiha tu perasan, tiha. Nah, ประเทศประเทศของกระจายเจ้าข้าวที่ประเทศของนักประเทศทุนลับสุดเดียดมิสันอาเฮโลเดอดังนั้นจึงเก็บโวลเดโปประเทศนายกเก็บโวลเดโปเดส